Was pandang-pandang. Tidur-tidur ayam. Itu buta ayam. Layar ayam nanti bersaling kepala telinga. Diam makan ayam. Ada di KFC dada ayam. Teleng ayam nanti mulut tati diam. Ayam kaki ayam. Makan kepala ayam. Ayam tak boleh makan. Itu pokok makan bikin bayar. Makan kaki ayam, nanti tulisan cakap ayam. Bye-bye.